Anwar bangkitkan kenyataan istana dalam parlimen. Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim membangkitkan kenyataan istana negara dalam Dewan Rakyat hari ini sejurus selepas ia dikeluarkan. Katanya kenyataan itu menunjukkan kerajaan pimpinan Muhyiddin Yassin mengabaikan prinsip pelembagaan dan tidak menghormati institusi diraja. Katanya istana dengan jelas menyebut Menteri Undang-Undang mengelirukan Dewan. Dia kemudian membacakan kenyataan yang dikeluarkan oleh Datu Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datu Indra Ahmad Fadil Samsudin itu.